Filos. A cumplir siempre eso. Blible. No tiene smoke. Ahí está. Kill, kill, kill. Nice, nice. Easy. Uy, puñi. Aduh. Kita dapat. Yolo, mana yolo. Yolo, dia yakin, dia yakin, dia yakin. Dia tengah type. Masa aku tak hit. Oh, ball lah. Oh, sorry. Tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa. Dapat wooden okay tu. Tak ada jom. Tak ada tiba. Foto lah. Clap clap clap. Tak ada clap. Oh tak ada di sini di sini di sini di sini. Di sini. Woi, datang dekat sini. Riki Riki. MVP dia. Anak aku MVP. Tolong ada ni tu. Banyak gila babi. Save to live. Aku caw luar. Aku lag. Lag teruk. Nak caw ada ni? Kalau chill tu kot. Chill lah. Dapat ni tu. Kalau kalau malam. Kalau malam stable lah. Ada Ricky. Pun dia. Ni Ricky. Stun, stun, bro, bro. Nice, nice. Bagus lah sniper. Ricky jam aku meletup. Your bottom tower is under attack. Dwindling rooms painted in one corner. Ooh, nice, huh? First step. Adri, Ricky. I'm coming. Mati. To help sniper. Where am I? Oh, am I? Ricky datang ke kau? Am I? Lemak mid lah pula. Your middle tower is burning. Wah. Killing spree. Dominating. Mega kill. Sniper, sniper lagi vision. Help, help! Oh, anak aku MVP. Oh, the what? The game! Dikiga aku, man. Boleh kill tu. On my way, I have sentry. Takut dia tu. Easy je. Kena bubur lah. LOL. Tak ada follow up. LOL. Oh, Ricky, Ricky, Ricky. On the way, on the way. Alah, sniper sial lah. Tolong. Aku buat apa sial? Sial lah, lupa nak tekan. Okay tu, okay tu. Okay, tak okay, tak okay. Oh, hampir. Dragon Lance ke? Don't stick, Ricky. Don't stick, Ricky.
Defend ground. Just. Your middle tower is on fire. Attack. Yeah, nice. Relocate top. Ready. Your top tower is on fire. Your top tower is toast. Nice. Your bottom tower is burning. Yeah. The enemy's middle barracks. All back. Apa selamatkan sniper. Oh no, jangan pusing. LOL. We can turn sniper. Ten. Machine gun. Gila lah, boleh end Zell. Gelabar, nanti sanda. Machine gun. Oh, back out. Back. Oh, sial lah, kena dapat dua tadi. Okay, dapat tu. Dapat ke? Tahu? Dapat. Holy shit, that limit. Literally machine gun. Eh, bukan Aegis ke? Eh,